Okay, Assalamualaikum. For today, for the slot number 4, alright, we continue with chapter 2, Fundamental Principle of Counting. So for the Fundamental Principle of Counting, we will discuss about three main topics, which is permutation, combination, and binomial theorem. Okay, so before we start, first of all, we look at to the rules of sum and products. Okay, why sebelum belajar permutation and combination kita kena belajar rules of sum and products? Because rules of sum and products, this is the very fundamental rules yang kita guna untuk counting. Okay, so combination and permutation itu come out from these two rules. Okay, datang daripada dua rules ni. Okay, the first rule. Rules number 1 is the rules of sum. The rules of sum, if a first task can be formed in m ways, while a second task can be formed in n ways, and the two tasks cannot be performed simultaneously, then performing either task can be accomplished in any of m plus n ways. Okay, kalau task yang pertama kita jalan untuk m ways, 8 cara. Task kedua, n cara. So, since dia tidak boleh lakukan serentak, maksudnya dia kena buat satu-satu. So, berapa cara untuk solve semua task tu? So, of course lah, dia kena 5, dia kena m tambah dengan n sebab kita buat satu-satu. Okay? So, rules number 2, the rules of product. If a task can be formed in m distant ways and a second task can be formed in n ways, then the two tasks in that specific order can be formed n times n ways. Okay, rules of product ni pula bila dua task itu kena jalan serentak. So dia tak boleh salah satu. So this is either one punya task. This is both tasks must be performed simultaneously. Contoh saya buat dekat sini. If in a library have 20 different books of discrete mathematics and 30 different books of linear algebra, from the rules of sum, a student can be choose 50 books to learn about discrete mathematics or linear algebra. Maksudnya berapa pilihan student ada? Student tak boleh pilih dua-dua, tapi student boleh pilih salah satu kan, sebab dia punya rules of sum. So student boleh buat 50 pilihan. Okay, where we have 3 students, which is Laili, Nasir and Kamal. 2 of them can be chosen to serve as a president and vice president. How many are there of choosing these students? Okay, kita kena pilih 2. Tak boleh pilih 1, tak boleh pilih 3. 2 sahaja, and president and vice president. 2 sekali pilih. So, 2 sekali pilih, maksudnya kita akan ada 3 student untuk 2 kali pilih. So, 3 kali 2, and then you akan sit for the two positions. Okay, so 3 times 2. 3 student, 2 position. Maksudnya 6 ways. Apa maksud 6 ways? Pilihan yang you boleh buat untuk gabungkan 2 student tu. Contoh, dia ada 3 kan, Lily, Nasir, Kamal. So, Lily, maybe Lily dengan Nasir. Maybe Lily dengan Kamal. Okay. Nasir. Okay, next adalah Nasir dengan Lily. Okay, bila dia Nasir dengan Lily, Lily dengan Nasir. Okay, position pertama tu untuk presiden. Position kedua untuk vice president. Kalau pilih Lily, Nasir, maksudnya Lily jadi presiden, Nasir jadi vice president. Bila pilih balik Nasir dengan Lily, so itu adalah 2 kedudukan yang berbeza. So kita tak consider tu sebagai sama. That's why bila kita permutate semua tu, kita arrange balik, so kita akan dapat 6 ways. Okay. Example number 3. Suppose there are 3 routes from city A to city B, 4 routes from city B to city C, and 2 routes of city C to city D. In how many ways can Amina drive from city A to city B by way of city A to city C by way of city B?
nak pergi daripada siti A kepada siti C lalu B. Okey. A ke B ada 4 jalan. Lepas tu B ke C ada 3 routes from A to B. So A to B 3, B to C 4. So 3 times 4. Kena lalu semua jalan tu. Okay. From city A to city D. A ke D nak lalu B dengan C. Mula-mula A ke B dulu. A ke B ada 3. Okay. 3 routes. Lepas tu B ke C. B ke C ada 4. And then C to D ada 2. So 3 times 4 times 2. Then you will get 24 ways. Okay. Example number 4. Given the letters A, B, C, how many different ways can we order 3 different elements of this letter? Okay. In how many ways can we order? Maksudnya untuk kita susun lah. Okay. You ada 3 elements. Okay. Which is 3 elements ini, dia akan duduk pada kedudukan dia yang pertama. Lepas tu dia akan ada kedudukan yang kedua. Lepas tu dia akan ada kedudukan yang ketiga. So dia akan ada 3 tempat. 1, 2, 3. Okay, macam mana nak dapat 3, 2, 1? Mula-mula kita pilih dulu untuk kedudukan pertama. How many letters do you have? 3 letters. For the first place, kita akan ada 3 pilihan. Sebab kita tak pilih lagi sebelum ni. Okay. Lepas tu, bila letters kedua, kita hanya ada 2 pilihan because of 1 is the first letters. Dah pilih 1 sini, so yang sini tinggal lagi 2. So sekarang, untuk tempat ketiga, 1 dah pilih sini, 1 dah pilih sini, so tinggal lagi 1. And then you darab 3 times 2 times 1, then you will get 6. Okay. From A, how many ways can we order the element if repetition is allowed? Sekarang ni, elemen tu kena berbeza dari tempat pertama, the first place, second place and the third place. But once dia adalah repetition is allowed, first place boleh masuk nilai yang sama dengan second place and so on. So maksudnya, dia still lagi ada 3 pilihan. Pilihan pertama, dia daripada A, B, C. Okey, katalah saya pilih B. So, B tu boleh duduk lagi dekat yang kedua. So, maksudnya dia punya bilangan tu tak berubah. Sebab dia boleh ulang. Yang ni, kenapa dia reduce one by one? Sebab 1 dah pilih sini. Untuk tempat kedua dah tak boleh lagi. Sebab different ways. Order for different element. Okay, kena keluarkan different element. Yang ni, dia kata repetition is allowed. Maksudnya dia boleh keluar nombor yang sama. So, dah pilih A boleh duduk lagi pada yang kedua. A boleh lagi duduk pada yang ketiga. So, means that dia punya ni tidak berubah dia punya jumlah bilangan. Then you will get 27. Okay. Similarly, consider the digits 1, 2, 3, 4 and 5. By using the rules of products, how many 4 different number can be formed if no repetition is allowed? Okay, you dah ada berapa nombor? 1, 2, 3, 4, 5. 5 nombor yang you ada. You nak form 4 digits number. That's why tempat dekat sini ada 4 sahaja. 1, 2, 3, 4. 4 tempat means that for 4 digits number. Bilangan huruf 1 sampai 5. Okay, berapa bilangan huruf yang you ada? 5. Nak isi 4 tempat. So, tempat yang pertama, repetition is not allowed. Okay. Tempat yang pertama, kita akan ada 5 pilihan sebab kita tak pilih lagi. Okay, we not choose any numbers for the first place. So, means that you ada 5 choices dekat sini. Okay, 5 choices dekat sini. Pilih berapa? You just select 1. Okay. Alright. Bila dah pilih satu nombor sini, nak move pada second place, you akan kurang 1 lah. Kan? Okay, jadi sekarang ni nombor yang dah pilih 1, jadi jumlah nombor dah berkurang jadi 4. Ni jumlah nombor. Pilihnya 1 saja. Okay. So then, move to the third place. Bila dah ada 2 nombor yang you pilih, so tinggal lagi 3 nombor.
move to the fourth place. Sekarang ni dah 3 pilih, sekarang tinggal 2 sahaja untuk paling hujung. Cukup setakat 4 sebab kita nak 4 digits only. Okay, then nombor-nombor ni you darab 5 times 4, 5 times 3 times 2, you will get 120 ways. Okay, B. How many 4 digits numbers can be formed if repetition is allowed? Okay, sekarang ni nombor ni juga tapi repetition is allowed, dia nak 4 digits. And then you pun buat 4 tempat. 1, 2, 3, 4. Nak tulis nombor berapa? Tengok bilangan huruf, bilangan digits, bilangan numbers tu. Numbers ada 1, 2, 3, 4, 5. So, tempat pertama kita ada 5 pilihan. Since repetition is allowed, the numbers that you choose before, okay, you can choose it for the next place. Okay, katalah dekat sini dah pilih satu nombor, kata nombor 3. Nombor 3 dah pilih untuk yang tempat pertama, so nombor 3 boleh duduk juga tempat ke 2 sebab repetition is allowed. Okay, and then you ingat repetition is allowed, dia punya bilangan tu takkan berubah sebab dia boleh pilih balik. Pilih satu nombor, daripada 5 ni, satu nombor pilih. Okay, nombor tu boleh balik. So, nombor kedua pun bukan jadi 4 sebab jadi 5 balik sebab nombor tadi boleh guna lagi. Okay, so 5 darab 5 darab 5 darab 5. Kenapa 4? Sebab 4 digits. Okay, C. From A, how many ways can we form a numbers that greater than 3,000? A ni dia 4 digits tak boleh repeat. Dan 4 digits tak boleh repeat tu sekarang kita tambah dia nak lebih besar daripada 3,000. So, once dekat sini you ada, okay, bila you ada 3,000 dekat sini, you macam ada 4 digits lah. Okay, bila dia kata greater than, nombor yang dekat depan ini akan menentukan dia lebih besar atau lebih kecil. So, kita nak greater than 3,000, kita kena pilih nombor yang dekat depan ni 3 dan lebih besar daripada 3. Daripada mana? From 5 numbers yang ada ni. So, 3, nombor yang lebih besar daripada, kalau you pilih 2 kat sini, dia lebih kecil daripada 2,000 lah jadi. That's why kita kena pilih 3. Okay? So, 3. Start dengan 3, 4 and 5. Maksudnya ada 3 pilihan nombor. 3 choices. Bukan nombor 3 mesti pilih sini. 3 numbers. Okay, boleh pilih. Pilih satu saja. Okay. Bila dah pilih satu sini, tempat yang kedua akan tinggal lagi 4. Sebab kita pilih satu saja daripada 3 nombor tu. Faham? Tapi total sini bukan jadi 2. Sebab satu daripada 5 nombor tu tadi kita pilih. So, reduce dan 1. Okay. Sini 3 sebab boleh pilih 3, 4, 5 je. That's why kita letak 3 sini. Pilih satu daripada 3, 4, 5 tu. Satu nombor daripada 3, 4, 5 tu. Sekarang ada lagi 4 nombor tak pilih. So that's why kat sini 4. Okay. Third place akan reduce 1. Second place pun akan reduce 1. That's why dia jadi 72. Okay. From A. Okay. From A, how many ways can we form an even numbers? Okay, untuk greater than or less than, nombor yang akan jadi reference adalah nombor yang kat depan. Okay, untuk even or odd, okay, genap atau ganjil, nombor yang kat belakang akan jadi reference. Okay, so once dia nak even number, so nombor dekat belakang kena nombor yang boleh membahagi dengan 2 atau kita panggil nombor genap. So, kita consider dulu yang belakang. So, yang nombor genap ada 2 dengan 4. So, that's why dekat belakang ni ada 2 sahaja nombor yang boleh pilih. Bukan pilih 2. Nombor, ada 2 nombor. Pilih satu saja. Okay. Dah pilih satu, dia from A, 4 digits, repetition is not allowed. Satu nombor yang dah pilih kat sini, tak boleh pilih lagi. So, tinggal berapa sekarang? Tinggal 4. Satu nombor daripada semua ni kan? So, tinggal 4. Lepas tu baru kita pergi ke depan. 4 reduce 1 by 1. Sama macam tadi. Cuma dia settle belah belakang dulu. Kalau greater than, dia settle belah depan. Okay. From B, how many ways can we form a greater than 3,000? Okay. Once it's greater than 3,000, repetition is allowed. So, bilangan tu takkan berubah. Okay. Cuma bezanya sekarang, once dia ada greater than, dia kena consider nombor depan tu. The
front number, the first number. So the first number tu ada conditions dia lah. So maksudnya dia kena lebih besar daripada dan sama dengan 3. That's why dia boleh pilih 3, 4, 5. 3 nombor sahaja dekat depan ni. Jangan letak 5. Sebab nanti 1, 2 pun boleh pilih sini. So tak bolehlah greater than. Okay. So yang belah belakang ni dia akan jadi 5, 5, 5 sebab tak kira nombor berapa you pilih kat depan ni, the next number tu boleh pilih lagi. So that's why dia tak reduce dia punya total of numbers. Okay, 4 digit sebab dia ada 4 place. Okay, so from B, how many ways can we form an even numbers? Okay, sekarang ni untuk form even numbers, kita tengok yang belah belakang. So even numbers from B. B ni repetition, 4 digits dengan repeats. Kita tengok dulu yang belah belakang. So even numbers, dia hanya boleh masuk 2 dengan 4. So 2 dengan 4 lah sini. Okay, nombor dekat sini 2 pilihan. Kita masuk 2. Pilih 1 saja. Dah pilih 1 kat sini, move pada belah depan. Depan akan tinggal 5 juga. Tak kurang. Jadi macam ni. Yang ni dia akan kurang. Sebab dia tak boleh repeat. Yang ni dia boleh repeat. So that's why pilih 1 kat sini. Yang depan tetap stay 5. 5, 5 dan 5. So darab. Darab 250.